bangun pukul 9. Okey, kalau pukul 9, jarum pendek akan bergerak dekat nombor 9. Okey, jarum pendek akan bergerak dekat nombor 9. Jarum panjang dekat kekal nombor 12. Pukul 9. Okey, macam mana kita nak tulis pukul 9 dekat sini? Okey, pukul 9. 0, 9, 0, 0. Macam ni. 9. 0, 9, 0, 0. Pukul 9. Okey. Hari ini kita belajar waktu awak bangun hari ini pukul berapa. Okey, siapa lagi? Hadif. Hadif, hari ini awak bangun pukul berapa? Yang main. Okey, pukul berapa? Pukul 9. Pukul 9. Okey. Hadif, jarum panjang ni jarum minit, jarum pendek ni jarum jam. Okey. Kalau dia bergerak, Hadif cakap pukul 9. Jarum pendek dekat kekal nombor 9, jarum panjang nombor 12. Pukul 9. Ni nama dia pukul 9. Contoh, kalau jarum pendek bergerak dekat nombor 7, jarum panjang kekal nombor 12 ni pukul berapa? Hadif. Pukul 2. Pukul 7. Ni Hadif dekat kalau jarum pendek ni kat nombor 7 pukul 7. Okey, Salahuddin. Salahuddin. Salahuddin bangun pukul berapa hari ni? Okey, pukul 8. Kalau pukul 8, jarum jam Salahuddin dekat nombor 8, jarum pendek. Jarum panjang dekat nombor 12. Maknanya sini pukul 8. Udin bangun pukul 8 macam ni. Okey, kalau tulis 08. Kosong. Ni. 08 kosong kosong. Okey, faham tak? Faham tak macam mana nak tengok jam? Okey, jam ni. Kalau jarum panjang ni duduk si kekal dekat nombor 12, maknanya ni pukul 8. Jarum ni akan bergerak. Okey, ni nombor pukul 9. Pukul 10, pukul 11, kalau dia duduk dua-dua macam ni, maknanya pukul 12 tengah hari. Okey, 12 tengah hari. Kita belajar siang je. Okey, lepas tu waktu siang. Okey. Lepas tu ni pusing ni, kalau dia berpusing sikit macam ni, pukul 1. Pukul 1. Lepas tu kalau dia pusing lagi, biar seterusnya lah. Pukul 2, pukul 3, pukul 4, pukul 5, pukul 6. Sampai dia pusing macam ni. Okey, dalam jam ni ada 12. Ada 12 nombor. Nombor 1 sampai nombor 12 kat sini. Okey. Nombor 12. Okey, faham tak? Awak macam mana nak tengok jam? Ali. Ali tutup mic dulu. Kalau Ali nak cakap, nak jawab apa-apa baru on. Okey. Hari ni kita belajar tentang waktu. Dekat jam dan contoh kat sini, okey? Okey, faham tak? Faham tak? Faham. Okey. Okey, contoh. Okey, contoh. Mama bagi contoh lah kan. Okey, kalau jarum pendek ni berpusing-pusing dekat sini. Okey, ni jarum panjang ni kekal dekat sini. Lepas tu jarum pendek ni pergi dekat nombor 10. Okey, sekarang pukul berapa? Jap, mama pilih seorang.
Okey, Ali, pukul berapa sekarang? Kalau jarum ni dekat sini, dekat jarum pendek dekat nombor 10, ni nombor 12. Pukul berapa sekarang? Pukul 10. Sebab jarum dia sini jarum pendek nombor 10, jarum panjang nombor 12. Okey, awak tulis pukul 10 macam ni. Okey, 1 0 1 0 0 0. Okey, 1 0 0 0. Ni ialah pukul 10. Kalau jarum pendek ni bergerak pergi dekat nombor 12, awak kena tulis macam ni. 1 1. Okey, ni 1 1 maknanya 11. 1 1 ni 11. 0 0. Okey, kita tak belajar minit lagi tau. Kita hanya belajar jam, sejam, dua jam macam tu guys. Ni 11. 1 1 0 0. Kalau contoh jarum tu awak tengok, tiba-tiba awak tengok dekat dekat dinding tu, jam dia macam ni, jarum dia. Ha, dekat nombor 12, lepas tu jarum pendek pun dekat nombor 12. Maknanya tu pukul 12. Oh, tulis sini 1 2. Okey, kalau dekat sini dia duduk tengah-tengah sini, maknanya pukul 12. Kalau dia duduk kat sini, jarum dia duduk kat sini, pukul 1. Kalau jarum dia pendek duduk sini, pukul 8. Okey? Okey? Faham? Faham. Okey. Kita stop kat sini dulu. Esok kita sambung dengan subjek lain. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih semua. Bye, assalamualaikum. Terima kasih. Kejap nak ambil gambar. Kejap, okay. Senyum. Two. Three. Then. Okay, dah. Bye. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih semua. Sama. Bye. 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 Bye.